expectation, reality. Hari ni kami nak tunjuk apa yang you guys akan dapat kalau beli this 3D pen 2. So, ni kotak dia. Dia ada 4 color. Ada yellow, purple, pink and blue. So this one blue. So this one. Dia ada extruder dengan untuk patah balik, LCD untuk tunjuk dia punya temperature dengan jenis barang yang akan digunakan. Ini dia punya speed controller. So kalau ini ke bawah dia akan slow, ke atas dia akan laju. Dia akan control speed filament yang akan kita masukkan di sini. Lepas tu ini untuk this one. Apa nama ni? Adapter untuk power. So, dan juga akan dapat ni. Rasanya ni tempat stand dia kot. So sebab ngam je, masuk cantik je. Okay, lepas tu dia dalam set ni dia akan bagi sekali dengan manual instruction dia dan juga 3 color PLA. Actually dia dalam plastik. Kami dah buang plastik dia. So kita akan test untuk lukis something. Dia punya instruction, mula-mula kena plug in dulu. Lepas tu boleh choose between PLA ataupun ABS. Lepas kita dah pilih barang dia, jenis filament ni. Lepas tu nanti dia akan set dia punya temperature. Temperature dia dah ok. Kita kena keep pressing the load button. So load button this one lah. So keep pressing the load button dan masukkan filament. Dia akan extrude. Dan untuk use dia mesti more than 65 degree. So macam tu lah kot, lebih kurang. Okay, dan kita plug in dulu. On. Okay, boleh pilih PLA atau ABS. Dua ni. Lepas tu bila dah okay, tekan ni, dia akan heat up. So itu dia punya temperature. Dia akan naik. $210. Okay. Kita akan try lukis. Kita akan buat keychain. So ini dia punya sampel. Konon lah kita akan buat benda ni. Tak tahulah jadi ke tak. First time kan. Dia actually ada banyak je template. Cari je dekat Pinterest 3D pen keychain template. Dan banyak-banyak ni semua actually boleh print out. Tapi kita just nak test je kan. Tak payah print out lah. Try je lukis, tengok jadi ke tak jadi ke. Just nak ambil dia punya feeling or experience. First experience to use this.
Berbelit pula. Hati-hati ya, benda ni panas. Okay, kami pilih yang ni sebab dia punya colour lebih kurang je dengan colour yang dia bagi. Brown, pink and red. So, macam ngam lah kan. Okay, untuk masuk kita ambil colour brown dulu. Masuk. Okay, masukkan ni then tekan. Dia akan automatik, dia akan tarik. Boleh control speed di sini, nak laju, nak slow. Okay, boleh ke lukis kereta ni? Suka hati. Dah, kita try. $65 guys. Dia punya feeling melukis ni macam lukis pakai apa nama? Glue gun. Okay, kita dah habis. Boleh lah kan? Harap jadilah. Lepas tu nak keluar tekan extrude pula keluar ni. So dia akan keluar. Okay, keluar macam tu. Dah. Kita ambil colour pink pula. Untuk colour pink, masuk balik. Okay, sebab tadi kita dah colour warna brown, mesti akan ada warna brown tinggal dekat dalam dia. Dalam apa ni? So, awal-awal okay, dah cuci sikit, baru kita sebenarnya kena panas. Cupcake punya krim. Okay, habis krim dia. Kita masukkan untuk dia punya cherry pula. Okay, buang dulu sikit colour sebelum tu. Okay, bulat dan cherry tu kena ada tempat untuk letak kitchen.
Boleh lah. Okay. Extrude ya. Okay. Letak dekat dia punya holder. Dan kita try untuk kita panas. Cabut. Oh my god, ini melekat teruk. Mungkin tak bijak kalau saya buat terus atas ni. Tada! Boleh lah. Sebab okay. So boleh consider untuk lukis terus atas ni je lah. Tak kemas. Ya, baru first time. Untuk nak test, boleh lah. Mungkin bukan nak buat few layer lagi untuk dia kemas. Expectation, reality. Bye.